Hai, kita dekat KL Bird Park. Sebab tak ada tempat nak pergi. Lia. Bendy. Dengan tu. Gitu. Saya tu agak. Regular. Marah, buka lah. Nak tengok. Kita boleh pergi atas burung kan? Pada rumput separuh gurun yang kering, kawasan sempit. kita ada juga white people. Ni dia Sporetino mood ni. I have mood swing. Ni lah ada mood swing tu. Video. Suka ke? So nice. Bila dia nak buka, bukalah. Kembangkan sayapmu. Kembangkan sayapmu. Wow. Ni nama dia. Bukit. Go to Flamingo. Takut ke? Panggil lah. Apa tu? Oh, ih, macam patung. Ah, kenapa? Pasti betul. Nice. Tanya dekat sini. Tanya berapa lagi? Lighting. Okay, kita, hari ni kita nak burung-burung, berkicauan. Comel. Yeah. Wow. Tengok. Wow, nice. Woo. Ui, monyet mana? El, monkey, El. Monkey. Oh, tu comelnya. Wah. Bunyi apa tu, El? Banyaknya dia bunyi. Mana? Sini, El. Come. Bro. Babysitter yang diimport. Kat mana pula, Bert? Jom. Baba, sekejap lagi sampai. Mana Tia? Mana Mami? Tengok ni. Janganlah Tia hari ni. Boyfriend saya. El. Mana El? Baju. El handsome. Careful. Sini. El jalan kat tepi ni. Gitu. Tepi sikit. Jalan tu tepi sikit.
Banyaknya bird. Flamingo. Sini banyak flamingo. Flamingo. Ya. Eagle. Eagle. Ya. Tobago. No. Hello. What is your name? Yes, you're cute. Hi. Hey. Tengok sini. You tak layan, guys. Tak layan. Ini cara dia duduk. Dia duduk waktu tengah diri. Ya. Inilah. Ni. Okey. Eh, kenapa El? Are you okay? Are you okay? Are you okay? Semut. Smile. Smile. Yeah. Yeah.